Okey, hari ni Dila akan ajar macam mana nak pakai blusher. Dila pakai blusher daripada 4Color. Mula daripada tepi hidung dan ke tepi. Dah sama ketebalan tu, korang bolehlah settlekan, habiskan makeup macam ni je dengan pakai lip tint. Lip tint daripada Sleeky Girl. Okey, ini look terakhir. Blusher jangan pakai nipis sangat, jangan pakai tebal sangat, nanti tak cantik.